Baiklah, kita beralih ke laporan seterusnya. Domain .my yang sudah sinonim dengan rakyat Malaysia mungkin diganti dengan domain terbaru yang lebih pantas dan percuma, .ml. Pendaftaran .ml juga tidak disekat mana-mana pihak secara langsung menjamin kebebasan idea dan isi kandungan di internet. 20 juta pengguna internet di Malaysia dan jumlah ini meningkat setiap tahun. Dengan 8 jenis .my yang berbeza dan disebabkan kerumitan proses pendaftaran, masa yang diambil untuk memperolehi domain terbabit adalah agak lama. Ini mengakibatkan sembilangan besar individu serta industri kecil dan sederhana IKS gagal memperolehi nama domain yang memberi gambaran tepat mengenai jenis perniagaan mereka. Kebanyakan perniagaan masih menggunakan akaun Hotmail atau Yahoo untuk berkomunikasi. Tini.ml boleh menyediakan identiti internet berkualiti dan mudah diakses di Malaysia. The number of users and the businesses that are going to use ML might grow so significantly that it will be more than the .my domains. And so we might take over the total number of domain name registrations in Malaysia. Perniagaan online dijangka lebih agresif dengan adanya .ml. In Malaysia, we expect in the next 2 years we could have 1.5 to 2 million domain name registrations. There is currently about 300,000 .my registrations in Malaysia. So if you look to the absolute numbers, that is a genuine takeover. Pendaftaran .ml adalah usaha sama pihak swasta Freenom, sebuah syarikat Belanda, dan Egetik, agensi kerajaan yang menyelia infrastruktur dan komunikasi di Republik Mali, Afrika. Freenom adalah pengendali pendaftaran domain terbesar di dunia. Pejabat domain .ml yang bertempat di Kuala Lumpur, Bamako, Mali dan Amsterdam mempunyai pengurusan yang mampu mengendali jutaan pendaftaran. Domain boleh didaftar di www.ml atau dengan penyedia perkhidmatan internet Malaysia atau pembekal hosting laman sesawang. Sekian berita untuk jam ini. Saya Nur Nisam Syarosman. Salam hormat. Assalamualaikum.